Hi, assalamualaikum. Sekarang kita orang berada di mana? Kita ada dekat Intan dan Square. Dekat Sentul. Ada Square. Dan Square. Okey, apa tu? Tu Kak Ina. Zarina. Intan Diamond. Intan Diamond. Untuk anugerah bintang popular. Sudah hari ya. Hai Kak Ani. Hai. Wow, oh, si. Kat mana ni? Intan Diamond. Intan Diamond. Di Sentul. Okay. Untuk apa? Untuk anugerah bintang popular laktasi. Laktasi. Okay. Laktasi.